Imam Bukhari dia nak tekan bukan masalah khilaf. Ulama dia tak cerita. Dia tak cerita Imam Abu Hanifah dan Imam Malik dan dia tak cerita. Imam Bukhari tujuan dia ialah mengajar kita bagaimana nak faham, bagaimana seseorang mujtahid imam besar dia faham daripada hadis, dia buat keluar apa hukum daripada hadis itu lalu. Dan bukan dalam masalah hukum saja, dalam semua kalau yang termasuk dalam 8 bab hadis disebut dengan kitab Jami' ini dengan 8 bab atau 8 kitab nak cerita lagu mana kita nak faham daripada hadis. Adapun kalau kita kata Imam Muslim tujuan dia ialah membanyakkan turun hadis yang sah. Kalau Imam Bukhari kadang-kadang hadis sah itu sah dia. Lepas tu dia ulang beberapa kali sampai 20 kali gitu. Innamal a'malu binniyat, 15 kali. Tapi maksud dia lain. Sini maksud dia. Sini maksud dia. Imam Muslim tidak gitu. Imam Muslim dia nak cerita hadis itu banyak jalan riwayat dia, sanad dia itu banyak. Dalam banyak sanad tinggi penduduk. Kalau Bukhari satu jalur saja, Imam Muslim banyak sanad. Jadi cerita dalam banyak itu ini beza dia apa beza riwayat dan riwayat apa beza. Itu tugas Imam Muslim. Dia nak cerita hadis yang sahih bukan sanad itu satu saja tidak, tetapi banyak. Dan ini memberi kekuatan kepada hadis. Dalam hadis itu sahih tinggi, patut banyak pula jalan riwayat. Ini menunjukkan bahawa hadis sahih itu adalah kuat. Kalau kita tengok kepada Imam Nasa'i misalnya, Imam Nasa'i lebih menekankan kepada ilal hadis. Ilal hadis. Hadis ini nampak sahih, sanadnya sahih, tetapi ada ulama tersendiri. Imam Nasa'i misalnya tersendiri. Apa sebab? Sebab ada ilal. Dia cerita ilal. Dia mengajar kepada kita bagaimana kita nak kesal penyakit. Mungkin yang ada di dalam sanad ada sahih ataupun di dalam matan, di dalam isi hadis. Itu tujuan. Dan Ibnu Majah dia mengumpulkan macam-macam hadis sahih, hasan, apa udhur. Jadi dia tidak cerita macam Imam Tirmidzi, dia cerita hadis ini hasan, hadis ini sanadnya kita tahu lain ada. Hadis itu Ibnu Majah tak ada sebut, dia tinggal begitu. Ini cara masing-masing. Tujuan dia apa? Tujuan dia apabila kita baca semua kitab, mengaji kitab, kita dapat suatu kemantapan dan kemah pada paham. Itu sebab apa ulama-ulama dia sebut hal ini sebagai sunnah sistah. Sebenarnya hak sistah ini masih silakan. Ada orang yang tidak memasukkan Ibnu Majah, dia memasukkan Muwatta Imam Malik. Ada yang tidak memasukkan waktu, tapi dia memasukkan Sunan Darimi misalnya. Ini masalah kita lagi dari segi hokna. Tetapi sebenarnya maksud ulama sebut sangat benar. Sebab kalau orang belajar benar tak secara sistematik sudah cukup dah untuk dia nak faham hadis. Itu tujuan. Dengan sebab itu dari segi taktik dia tu, kalau kita belajar misalnya di Pakistan, ada taktik dia gitu. Masa pertama tadi, masa kedua Abu Dawud, masa ketiga Bukhari, masa keempat Muslim, masa kelima Nasai, masa keenam Ibnu Majah. Tujuannya nak cerita tak dia. Mula-mula kita tahu dulu bahawa dengan sebab ada hadis macam-macam pendapat ulama telah ini. Pendapat ulama telah ini. Kita sudah tahu banyak Imam Tirmidzi di sini. Bahkan apa imam-imam jangan kita tahu pun kita boleh di sini. Yang kedua, daripada itu kita belajar Abu Dawud. Mana kita boleh tahu dalil bagi masing-masing imam. Yang keempat, kita boleh tahu imam-imam ini dia faham itu, dia kaidah dia. Bagaimana dia buat keluar hukum daripada hadis ini?
sedangkan ada sama tapi tak serupa nak mana. Itu tujuan kita. Dan hadis dia salah, tetapi kita sudah baru jumpa satu dan salah hadis. Imam Muslim lepas pada itu, yakni untuk mengajar kita bahawa hadis yang sahih bukan satu sanad, banyak sanad. Ini menyebabkan jadi kuat. Kenapa kita tidak pakai yang kuat itu? Amalnya. Lepas pada itu kadang-kadang yang kelima ni, kita baca Nasa'i, tujuannya untuk kita dapat mengesan tempat-tempat yang mungkin halus, seni sangat, dan kita tidak dapat mengesan. Sebab kita rasa dari segi zahirnya bolehlah. Sebenarnya ada kejahatan dia, ada kekurangan. Dengan sebab itu ulama masih pakai hadis ini misalnya ayat ini. Dan yang keenam, Ibnu Majah tujuannya ialah nak mengajar kepada kita setelah kita mengaji dah 4-5 macam-macam ada kaedah kita belajar. Sekarang kita tentukan sendiri. Kita baca kita tentukan sendiri kalau mana itu mustahil. Kalau ada cacat sebab apa, itu dari segi tertib mengaji kitab hadis. Dan Bukhari dalam makna dan paling istimewa dan paling payah paling payah. Sebab dalam kita kumpul semua, kalau kita perhatikan Bukhari, kita nampak dia bukan nak bincang masalah hadis saja. Sebab itulah Syekh Banuri pada surat 1 ni, saya ada sebut di sini, dia sebut Ibn al-Bukhari arada an yusannifa kitaban fi din qabla an yusannifa kitaban fi hadis. Imam Bukhari sebenarnya mahu menulis sebuah kitab tentang agama lebih daripada maksudnya menulis sebuah kitab. Lebih daripada dia bukan nak tulis kitab hadis saja, bukan itu maksudnya, tapi dia nak cerita agama yang menjadi panduan berdasarkan hadis-hadis yang tinggi tahap besar. Itu maksudnya. Baiklah, sekarang ini kita pergi kepada isi ya. Tadi mukadimah. Kita pergi kepada isi. Kalau kita perhatikan fiqh Bukhari ini, sebab tajuknya berkaitan dengan fiqh. Kalau kita perhatikan fiqh Bukhari ini, kita boleh bahagikan kepada dua secara kasar. Yang pertama fiqh dalam arti yang umum, dan yang kedua fiqh dalam arti yang khusus. Fiqh dalam arti yang umum bukan sebuah fiqh kita faham. Fiqh itu maksudnya pemahaman ataupun kita faham secara mendalam tentang sesuatu. Itu yang dikatakan fiqh. Tafaqquh fi artinya kita mendalami agama. Ini ada ayat, saya sebut dari situ ayatnya. Ayat ini bukan nak suruh belajar fiqh, misalnya fiqh Syafi'i, fiqh Hanafi, tidak. Dia tafaqquh fi din, bukan. Maksudnya mendalami agama. Mendalami agama ni satu usaha, satu kerja yang sangat istimewa, sangat penting, sehingga dalam ayat ini dia sebut bukan semua orang kena pergi perang wajib, tapi bukan semua orang kena pergi perang. Kena ada satu golongan daripada masyarakat ini yang pada kerja dia ialah mendalami agama. Kerana dia ada kerja ni, tak apa dia tak pergi perang, sebab pada hakikat hal ni pun perang juga. Pada hakikat hal ni pun senjata pertahanan juga. Dengan sebab itu dia tafaqquh fi din wa yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahtadun. Dan yang kedua, berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqqihhu fi din." Sesiapa yang Allah mahukan kebaikan yang besar, kebaikan yang istimewa untuknya, nescaya Allah akan memberikan kepadanya faham yang mendalam tentang agama. Faham yang mendalam, bukan Allah SWT beri kepada dia fiqh, ilmu fiqh seperti yang kita maklum, tidak. Bukan. Karena kita perhatikan dengan makna umum ni, kita akan dapat di bawah Bukhari memang dia bukan cerita dalam kitab dia tentang fiqh dengan makna yang khusus seperti yang kita faham fiqh dengan arti halal haram, tidak. Bukan waktu saja.